Inilah dia permulaan kita punya pendakian. Tangga dan tangga dan tangga. Diorang tengah mesyuarat. Mesyuarat kat belakang. Ambil nyawa. Okay, next stop kita dah sampai dah. Lagi 18 minit nak sampai ke atas. Yahoo, dah nak sampai dah. 18 minit tu submit. 18 minit kau direct lah. Kalau berhenti, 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 nasib lah korang. So beautiful. Oh my goodness. 5 minit lagi sampai puncak. 5 minit lagi, boleh percaya ke? Tak apa. Kita jalan lagi. Tak jauh dah. Tak jauh dah. Ya Allah. 5 minit macam ni. We're going to make it. We're going to make it. Come on girls. Aduh, tak jauh lagi dah.
Dah tak jalan lagi lah. Sikit lagi. Okey tak bawah tu? Tak nampak pun korang. Oh, jauhnya. Kita dah hampir sampai. Hanya beberapa langkah saja lagi kita akan sampai ke puncak Gunung Ansi. Mari kita sama saksikan. Saksikan bagaimanakah rupanya di puncak Gunung Ansi. Oh, macam ni aja rupanya. Subhanallah. Ha. Masya-Allah. Ha. Alhamdulillah sampai dah. We did it. Alhamdulillah. Muka penat. Penat lesu. Check out the view. Masya Allah. Okay, come on, say something. Comment. Antar nyawa. Nyawa.